Selamat datang ke PSA. PSA mempunyai dasar kesihatan dan pekerjaan serta pensijilan yang diiktiraf. PSA merupakan kampus bebas asap rokok dan vape. Sekarang anda berada di bilik mesyuarat utama PSA yang dilengkapi dengan ciri-ciri keselamatan bagi menangani sebarang kecemasan. Sila tumpukan perhatian anda berkaitan taklimat keselamatan ini kerana ianya amat penting sekiranya berlaku kecemasan di dalam bilik mesyuarat ini. Sila beri keutamaan kepada warga emas, orang kurang upaya, wanita mengandung. Berikut adalah langkah-langkah yang perlu diambil sekiranya berlaku kecemasan. Sekiranya anda terdengar penggera kecemasan berbunyi, anda dikehendaki bertenang. Duduk di tempat anda. Tunggu arahan selanjutnya. Sila gunakan laluan kecemasan yang menunjukkan arah keluar berdekatan dengan anda seperti arahan dinyatakan. Anda hendaklah bergerak menuju ke tempat berkumpul mengikut laluan seperti yang diarahkan. Semoga taklimat ini memberi manfaat kepada semua dan sesi mesyuarat ini berjalan dengan lancar.